Hello, hello uh, Selamat datang lagi ke episod ke Empat Aminran Okay uh, Semalam cakap pasal apa Fidaus kan Dia jadi Jauh sampai seribu tahun tak apa Kita <laughs> sambung main kat syurga um, Okay oh, Sorry lah bukan nak jadi duta movement pick ni Demam lagi, oh, panas lagi Ha tak, ni kalau tak telur ni kan, lah telur. Dua biji lah. Ya. So, makanlah yogurt untuk meredakan demam yang tak sudah-sudah ni. Tengok, tapi kena buat kerja tau. Lah. Itulah adult life. You don't get to choose and be so happy about it. Sakit pun kena kerja. Neng, duduk lah tengok. Dia tak caya. Agzum sikit. Sampai tak larat nak lah duduk atas. Duduk-duduk sampai dekat dinding je. Tak larat. Okay hari hari ni nak cakap pasal uh, sekolah harian versus sekolah boarding school atau berasrama kanak-kanak uh, atau pelajar murid yang bekerja ataupun yang tumpukan perhatian 100% untuk belajar a uh, yang mana yang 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 elok, kombinasi mana yang elok. Okay, macam ni. So masa masa dah dah habis, you, you nak pergi PSR tu kan, sebenarnya you see masa kat negeri Perak kan, ah, I do not know lah negeri lain macam mana. Dia ada bagi ambil exam tau, exam dari kerajaan negeri Perak, exam agama. Exam agama tu dia ada test macam-macam, benda kafak, kafak ke pafak, I forgot lah nama-nama test apa ni, Islam tu uh, test pendidikan Islam yang yang asas tu memang kena dah. Uh, memang kena wajib dah. But in addition of that, dia ada bagi test lagi tau. Dia bagi test uh, baca jawi, tulis jawi. Ha, so, tak boleh baca jawi laju. Uh, lepas tu ayat hafazan banyak so dari atas lah so it happened that I got um, markah yang agak tinggi lah I don't remember exactly tapi kan kalau markah dia 400 I think I got macam 380 je tu Oh, which is uh, quite banyak lah kan. Untuk budak yang tak pergi sekolah agama. Uh, you see, for some reason, my parents refuse untuk hantar sekolah agama. Dia kata, awak kan eh, tak kena mayang dah. Okay. Jadi <laughs> aku rasa dia tahu aku nak pergi main sebenarnya. Alah, sekolah agama rakyat yang budak-budak pakai samping kain warna hijau petang-petang tu. Ha, <laughs> itu Tak ada. My parents tak bagi. My grandparents pun kata tak payah. Padahal kan bukan nato akong aku ngaku tu tuak Pak Haji Pak Haji Imam kat kampung ke. <laughs> macam dia pun tak bagi. Dia kan macam macam so lah uh, apa ni your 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 parents tu ada adalah uh, some kind of president director ketua bahagian PAS tapi kau tak dibenarkan apa jadi you don't join PAS macam tu lah. <laughs> so um, so dapat result elok untuk agama tu and then um, I managed to get uh, beberapa tawaran sekolah agama tau. You know habis you pesarkan, nak masuk kampung tengah tu boleh masuk sekolah agama. So I got uh, ada, I remember dapat tiga tapi I, I only remember dua je sebab yang lagi yang lagi satu tu I think uh, dekat, dekat mana tau somewhere, somewhere dekat utara lah. But I remember yang dua ni. Lama dah cerita ni, over over 25 years ago. Can you blame it? So yang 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 first tu dapat sekolah agama labu kat Negeri Sepilan So sekolah tu macam ramai jugalah orang nak pergi memang after after sekolah tu. Lepas tu satu lagi sekolah agama dia macam I think tak tahu lah macam baru ke elit hmm. dia uh, sekolah madrasah dekat Bukit Candan, Kuala Kangsa. So it kind of somewhat bawah naungan the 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 sultan sebab sultan pun duduk Bukit Candan tu juga. So kira, kira, kira macam kalau agama kat sekolah ibik jugalah tu kan. Macam kau nak agama tapi nak nama juga macam mana tu. So um I, I was the only one yang dapat dekat dekat sekolah yang Bukit Chandan tu. So I I I I I I shot lah to to my mom. In fact in fact in fact masa tu kan um dia punya dia I think dia bagi allowance semua, semua tapi of course lah you need to prep for for everything kan I just showed to my mom my mom my mom my mum of course lah apa apa ni tanya uh, bag, bagus lah dia kata macam doa dia dah makbul kan supaya ada seorang anak beriman ialah abang aku semua kan jadi social socialist pula how do you call it orang yang yang keduniaan sikit ni <laughs> <laughs> kan ialah semua universiti, universiti tak ada tak ada satu pun yang agak apa uh, religion based study in my in my in my family. Semua yang jenis-jenis <laughs> jenis western ni. So, um, it's good tapi kan yeah, eventually I said I said to my mom uh, tak apalah uh, tak sebab apa sebab walaupun result tu dah elok dan dapat tau surat tu sampai actually and surat tu dia tulis dalam jawi aku tak boleh baca <laughs> um, sebab masa tu um, I could already see my my mom dah mula struggle to to bahagikan duit for my brothers it wasn't even about me masa tu sebab ialah budak jenang kau pakai duit banyak mana sangat pun tapi she was already dah struggling untuk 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 bagi bagikan duit to my brothers. So I remember masa tu I I did a quick math calculation in my head. Ni kalau nak pergi ni uh, satu takkan lah uh, sebab you, you, see budak sekolah agama dia ada dia punya uniform sendiri tau kalau yang tak tak familiar lah dia ada dia punya jubah lah apa benda lah semua maksudnya benda-benda that I've never had those things before in my life semua tu nak kena beli baru So macam mana? So benda semua nak kena beli. And I I kind of remember lah my mom talk to the phone kan bagi tahu to my relative that that I got itu got inilah orang sajalah nak tanya dah tahu aku dapat UPS atau apa kan. Oh saya kan nak tahu anak orang dapat apa. So while at it tu my mom bagi tahu lah that I actually got this. Surprisingly kan tak ada siapa offer to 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 support me macam okay tapi tapi I didn't, didn't feel anything pun macam okay tak apalah then I I I decide to just let it slide put it away and I never brought it up again sebab sebab so I don't want my mom to kind of macam cuba mencari jalan untuk mencukupkan benda tu lagipun kan ialah I I only lived with my mom dua orang aja. all my brothers dah dekat universiti masa tu so if I left what about her? It, it will be difficult sebab semua duit-duit yang hantar kat uh, my brother semua tu, all the bills, okay? Bukan macam sekarang, kau bayar bill internet online. Semua bills zaman dulu, kau kena pergi pejabat pos. Ataupun you go to the bank, ambil nombor, beratur, pergi bayar kat kaunter dan kena isi. Okay? Orang tu tak scan barcode tu pun. Dia pun sama-sama mengisi. Dia pun manual, kau pun sama-sama manual. So my my about 12 years old brain masa tu thinking oh this is going to be unhealthy for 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 various levels dan that was i didn't want to membesar-besarkan cerita i just you know what it's okay sebenarnya kan kalau kalau ikutkan i i already can dah nak pergi sekolah agama tu tak sebab apa masa tu I have not started working raw nanti kita cerita I uh, working semua tu sebab masa when when my dad uh was alive he always encouraged me untuk menabung di dalam tabung haji so memang is always my mission in life untuk setiap bulan whatever money that I manage to collect dan juga during hari raya ni boleh raya Melayu raya cincong semua ya untuk masukkan dalam tabung wajib, Tak banyaklah masuk dalam puluh-puluh ringgit aja. Tapi ended up kan, by the time my, my dad passed away tu kan, sebenarnya I already have of of 3,000 lebih. Oh, banyak tu. For, maksudnya, it's not like my my dad buat, apa uh, tu, potongan gaji for me ke? Kan? Tak, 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 tak. That was purely my usaha yang di-encouragekan oleh my dad untuk, maksudnya, dia lah, My dad ajar untuk, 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 untuk berjimat, untuk untuk pilih nak beli barang, apa yang perlu, what is want, what is need. So after a few years, benda tu jadi 3,000 lebih. Sebenarnya, so I had the money kan. Uh, kenapa jadi, kenapa tak beli juga? Because I don't want my mom to worry sangat dan tak nak tinggalkan dia dan dia dah mula nampak macam anxious sebab duit tak cukup sebab my brother kat universiti tu nak pakai duit sebab dia bawa kereta so kereta ada ada isu apa benda semua So you know what? I I went to uh, I remember lagi. I took the death certificate of my my dad tu kan mati dapat surat surat mati kan. Uh, then sebab masa when my dad was alive, account tabung haji tu ada dua nama nama God, parent dengan nak your name tapi kan when you are 12 years old you can have full custody of your own account So in order to change that kena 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 parent tu datang tapi disebabkan my my parent dah tak ada tapi surat mati tu ada I I went to the sabu haji tu untuk tukar benda tu bawa surat mati tu. So I I got full custody of my own tabung haji account. I took out the money tu. I think memang 3000 dah habis, habis lah. <coughs> bawa keluar dua kali. <coughs> dua kali bawa keluar. Ha uh, sekali tu buat keluar I just uh, help my mom untuk beli barang, settlekan benda. Dan buat sekali lagi buat keluar tu I think almost dekat 2000. I uh, itu I give to my brother. <coughs> Can you imagine budak darjah 6 yang bagikan duit kepada abang yang uh, tengah study dekat university. Do you know any case yang akan buat benda tu? Uh, so I I think kan somehow kan my dad punya teaching tu to to encourage empathy tu kind of working actually kind of working. I I put my my myself my own needs uh, behind other people's punya need put other people's need first ahead of mine so dah tak dapat duit tu i i just have ada sikit lagi so i just continue uh, untuk untuk pergi masuk sekolah lah masuk sekolah So, tadi nak cakapkan pasal bekerja. So, of course lah kan bila duit semua dah habis benda semua. Universiti kan dulu-dulu walaupun tak guna banyak tapi still gunakan duit. And ada tiga orang anak di universiti dan dulu tak ada lagi kesedaran SSPN ni apa benda semua. And my dad were, was around. Jadi, all my brothers live lavishly. So, bila, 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 bila my dad was uh, apa tu was gone dan uh, all the KWSP my dad pun uh, sebab dia dia meninggal awal kan so KWSP tak banyak pun berapa banyak, banyak i remember dekat 40000 je dapat sebab sebab it was like still young kot so sekejap je habis and i had to work i had to work mula-mula um, tak kerja ni lagi tak kerja pergi mana lagi I I I just started helping people. You know, I like to do gardening kat rumah tau. So I started, you know, growing all this plant, pokok serai, pokok kari, pokok pandan. And all my neighbors datang untuk untuk ambil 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 all this apa tu? Herba-herbi masakan Melayu lah. Most of the time, diorang tak bayar tau. Tapi, eventually, I get the food. which is bagus lah. Baguslah tak ni, and uh, jual, jual tu you know, surat khabar, cardboard semua tu, so I started dengan benda-benda macam tu. Then sebab masa tu relatively masih, masih, masih kecil lagi dan I couldn't do much sebab masa Form 1, sekolah, sekolah aku sekolah pagi. <laughs> so dia, dia macam tak boleh buat banyak sangat tau kalau kau sekolah pagi ni. Sebab banyak business yang berlaku waktu pagi kan, kau, pagi kau pergi sekolah. Uh, tapi ada sikit-sikit yang boleh buat masa, masa form tu I just did it sikit tapi bila masuk saja form 2 nak tu masuk form 2 tu, tu sekolah petang so that that I could uh, masa tu boleh start buat banyak so that's when I started buat apa ya first job that I did uh, oh my, mom cuba untuk kerja sebab dia risau sangat. Dia apa-apa kan, aku tak nampak dia risau. Aku sangat dia risau abang aku. Not to say that aku rasa tersisih apa, tapi kan betul lah, universiti guna banyak duit. Engkau budak sekolah je kan, duit berapa sangat kau nak guna. So dia, apa ni? Dia, dia selalu risau dan dia cuba untuk pergi kerja tau. Dia nak cuba untuk pergi kerja kat kantin sekolah. So she did that. She tried pagi-pagi keluar naik-naik naik basikal pergi ke rumah uh, owner kantin tu. Lepas owner kantin tu bawa lah. Oni Kenti tu ada husband and wife, uh, uh, orang berumur juga. buat pergi sekolah tu. Tapi kan after after um, two week or so kan, my mom started tunjukkan dia punya jari tu. Mula-mula uh, I didn't I didn't follow her pun. Dia punya jari tu sebab dia, dia terlalu banyak sangat basuh pinggan. Kau ingat sekolah ada dishwasher. Kenti <tentuk -tentuk> sekolah started to have some kind of uh, macam uh, infection tau. Mungkin sebab terlalu sangat guna, guna, sabun ke apa ke mungkin air ke tak sesuai tak, tak tahu lah apa kan. So she struggling tau to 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 put her hands rapat. So dia start tu patut makin jadi banyak tau. Then I decided macam you know what I need I need to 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 follow her. So I just follow her at first to help sebab ah uh, the good thing about aku is aku buat kerja cepat kan? So when when I, uh, and I didn't get paid pun because I was just helping my mom untuk buat kerja dan makcik-makcik ah -makcik, uh, apa tu makcik-makcik dan walk-walk kat situ ha, kat situ lah aku uh, belajar nyera jawa fik ah uh, sisi loroh telu papat ni buat anak pitu walu soro sepuluh tu semuanya <laughs> jawa-jawa kat dalam tu they, they cut kind off like me sebab uh, boleh mengira cepat. Tak payah, tak payah pakai calculator Orang suka, orang mungkin bila canting, orang suka lah kan. Then, then after not long after that, a week or so after that, I said to my mom, tak payah pergi kerja lah. I, I, I stepped up. I said to the, apa tu? Uh, Wak Din tu, Wak Din tu is the owner. I call the Wak Din. I said to him, tak apalah I'll just do the work my my mom tak payah tak payah pergi kerja dah so sebab sebab I don't want her hand sebab kalau nanti kalau nak pergi klinik apa lagi cost lagi kan I think just better better for her to to just stay stay at home kan nak masak nasi aku ah masak buat itu je lah so every morning I started sebab what dia tu lepas masuk subuh terus terus dia nak pergi Uh, so lepas subuh aja terus pergi ke ke rumah dia, and then pergi ke sekolah tu. Sekolah tu is actually quite uh, far away from from my own school. Kalau driving tu about 15 minutes uh, juga. So bekerja lah bekerja di situ for for like half a year kan? For like half a year juga, until until I got uh, another job offer yang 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 bayaran lebih baik uh, jadi macam-macam lah uh, dah kerja kat kafe sekolah kan bukan sekadar membasuh aja uh, like memang memang tu kerja dia macam basuh dan potong-potong aja tau dan macam ambil duit budak bayar aje, tak masak but this time disebabkan dia orang kata aku oh perhatiin kau ni habis semua dah nasi lemak tu aku masak <laughs> <laughs> semua. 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 Masak buat air, ha, masak buat, cepat-cepat. Cepat buat kerja. And then uh, untuk cikgu-cikgu kan ada bilik dia sendiri kan. Uh, untuk apa tu set up the room for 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 the teacher semua benda semua. Lepas tu hari Sabtu kalau cikgu-cikgu ada PIBG ke apa kan. Dia dia ada uh, special request untuk buat nasi ayam ke apa ke buat. Uh, Jadi kan bertimbun-timbun lah masakan yang aku tolong buat in addition to apa tolong aa um, Uh, berjual air. Dan uh, Wak tu, Wak, Wak dia dengan Wak Seman ni, Wak Seman ni dia punya wife lah. Kata kan, apa, sejak aku duduk tunggu tu dia kata, kalau dia kata, kalau waktu rehat, air tu dapat dalam seratus saja Duit kelek lah. Kenapa bila sejak aku buat ni, kenapa every time, every waktu rehat, pendapatan air dapat tiga ratus setengah ke empat Betul aku cerita lah, ada budak-budak yang -budak kata sebenarnya ada je orang tak bayar. Tapi ngaku, hmm, Engkau form tu, aku form tu. Kau rasa aku aku tak tahu kau fikir apa. <laughs> Because semua orang, semua orang tak tahu tau, I was actually, masa tu, quite excellent in my class. They thought I was some kind of screw up yang macam budak-budak. Kau tahu lah budak-budak yang tak berapa sangat ni, yang duduk kelak-kelak hujung. Ah, ingat aku macam tu sebab tu aku kena kerja. But they didn't know. I already finish my homework, pergi pergi sekolah, apa benda semua. Quite excellent kat, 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 kat dalam kelas sebenarnya at one point I got uh, nombor, nombor 8 per 350 orang tanpa pergi tuition, tanpa apa. Hanya dengan belajar buku-buku teks sekolah kerajaan tu wajah. Oh, bayangkan. Sangat-sangat ni. Sangat-sangat-sangat impressive if I think about it. So, um, then dapat kerja tu, lepas tu tukar kerja, kerja kat pasal. Belakang. I don't want to talk sangat lah pasal kerja ni. Sangat detail sebab nanti kita akan cakap je, kerja. My, my point is, disebabkan tak <coughs> tak boleh pergi sekolah asrama tu, I think God has paved up my way untuk, you know what, tak, you need to learn things in life, apa benda semua. Sebab, yelah, bila you go to boarding school, you learn things kan, life skills dekat, dekat boarding school tu. You you are independent, you know, uh, do things, apa benda semua, work work with with your team, ada team building, apa benda semua tu. Sebab kan, I, I I had uh, to let go my chance untuk pergi ke boarding school because of yang cakap tadi tu. I missed on this opportunity untuk ada character building, skill building opportunity. Tapi disebabkan tu, the destiny decided instead you go to work. And go to work bukan ni tau. Itu pun kerja kat kantin. I pernah kerja kat kantin pernah kerja dekat pasar, pernah jadi newspaper vendor, dia pajak gadai dia juga. <laughs> macam, macam macam lah. Ked, uh, apa dia, tuisyen budak yang tak boleh membaca. Uh, waktu itu untuk waktu malam tu, banyak kerja buat. So disebabkan ini, I think that really developed my psychomotor untuk buat kerja laju, untuk buat kerja cek, cekap, pantas buat kerja. Dan benda ni kan sangat berguna because later in life kan when when I went to the UK untuk kerja buat lab work, lab base kan walaupun my first degree kerja kat ladang, kerja outdoor sea tapi when suddenly kena kerja dekat dalam lab kan sedikit pun tak ada masalah. Sebab I, or, I already got trained by the universe untuk kerja kat dapur rencang rencam ni. Memang memang tangan memang laju lah, laju gila. So, um, take home message untuk episod kali ini adalah ad, untuk budak yang baru budak lah kan, budak yang sekitar UPSR ke PMR ataupun even SPM kan tak salah untuk sekolah harian. Jangan ingat yang eh, sekolah harian tu akan menggagalkan budak tu ataupun akan melemahkan budak tu sebab banyak aja yang sekolah boarding friends that I know yang sekolah boarding school jadi bongok juga oh, tak nak cakap nama kan <laughs> so my my advice kepada parents adalah cari cari reason untuk bagi anak ada kerja yang bebankan sikit dia sikit je dengan tanggungjawab untuk dia tahu kepentingan duit, untuk dia tahu mengurus masa, untuk dia tahu mengaturkan urusan hidup dia in addition to benda-benda yang dia kena buat. Bagi dia buat. Uh, tapi jangan, kalau buat kerja, kalau bagi kerja dengan orang ke, bagi kerja dengan sendiri ke, jangan tak ada conversation budak tu macam tolong cakap tolong. Jangan, jangan, jangan. Kena jadikan benda tu benda yang tangible. Kerja perlu dapat imbuhan dapat pendapatan, bagilah pendapatan. Bukan nak kena bagi sosu EPS semua tu, tak payah pun. Jadi benda tu akan akan prepkan apa kanak-kanak yang sedang membesar ni untuk lebih bersedia untuk lebih cepat matang. Jadi walaupun dia tak pergi asrama, boarding school, dapat semua kelebihan di sekolah-sekolah berasrama -sekolah, uh, penuh ni kan ataupun international school for that matter, dia dapat pendedahan awal the reality of life. Uh, the university of life tu. Ha uh, uh, tapi kalau kalau ada peluang untuk hantar ke body school, international school, private school tu itu lebih itu lebih baguslah for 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 many many other reasons kan? Tapi kalau tak boleh kan? Uh, tapi macam mana pula kalau dia masuk boarding school lepas tu dia pergi menyaga pula apa meracun macam ketupat kat dalam tu. Ha uh, itu namanya macam bunyi macam jenayah tu. <laughs> I don't think you can do that at boarding school Aku tak rasa Ber Berniaga di dorm Adalah satu kesalahan Mana boleh Tak tahulah Maybe somebody can correct me I don't think betul-betul boleh Sebab at least I know <coughs> Sebab masa dah <asa> selalu <coughs> You can't do that <coughs> Ada Kau nak berniaga kau, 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 kau nak Kau nak Kau nak belajar Ya yeah, Ya yeah, yeah. So It's all about character building. It's all time critical benda ni. Jadi lagi awal benda tu dapat pendedahan. Tak, takpelah. I can understand. Sekarang ni berapa apa parents risau akan anak kan. Hantar sekolah agama. Lepas tu, je, lepas tu join jadi junior pedophile. Tak ke kau risaukan? With with all the touchy-touchy story that you are listening this day, takut kan nak hantar anak akan macam, tak apalah anak ngang, ngang, duduk duduk dengan parents sampai habis form 5, nanti dah besar pada pandai lah, kecil kecil ni tak apalah, tak pandai, tak, tak pandai apa ni, tak pandai duduk hidup bila pun, tak apalah, apa ni, the mom, mummy mommy and daddy can can still support lagi, mampu lagi. Benda tu betul menyelamatkan budak, tapi at the same time dia melemahkan budak tu. Nah, tapi, so, I strongly suggest that kalau decide nak nak kekalkan anak di rumah untuk sekolah harian fikirkan cara macam dah cakap tadi tu untuk ajar anak ni the fact of life dengan kadar awal bertanggungjawab menguruskan masa pandai mengatur kehidupan benda semua bekerja bagus sebenarnya bekerja tu siapa kata gagal kan? did, did I fail Adapun pun elok eh, pun ha, maksudnya pengurusan masa telah berlaku dengan berjaya sekali lah I work okay masa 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 kerja dekat pasal tu lagi tu kena bangun pukul 4 suku kot sebab bosnya datang to pick me up bukanlah I went to his home pergi kat van dia pukul 4 45 4 50 sebab tak lambat, sebab nak kena berebut ambil apa sin jitpoh pagi-pagi. Kan lambat, nanti asur tu kata, you malah ambil lambat Kenapa tak datang awal lah? <laughs> lepas tu kan dia, dia lepas, lepas, tu kan dia duduk pegang-pegang getah tu dia duduk buat dengan aku. Kang aku ambil getah aku lastik muka hang. <laughs> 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 <hah>, tak apa itu nanti kita I, I, will, I will story in detail apa jadi kerja, kerja tu macam-macam kat lah biasa lah kan pengalaman bekerja ok so selamat apa tu membentuk untuk generasi yang lebih matang cepat yang lebih pandai menguruskan masa menguruskan kewangan sebab kita nak generasi yang nak datang ni kan kita tak nak yang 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 lembik dan hanya harap kebaikan datang ke arah dia tanpa dia buat apa-apa kita nak dia dia pandai cari jalan very resourceful very mindful Pandai tu memang dah pandai dah. Uh, so, developkan awal, walaupun tak ada privilege apa pun tak apa, tapi yang penting usaha dilakukan oleh parent. Kalau parent tak ada pun, if you are often like me kan, tak ada orang betul kan, you are listening to this video kan. Do something for your life if you are, not, if you are often. Kalau kau tak nak yatim kan, jangan dok teriak sangat lama-lama. Bangkit, pi cari apa tu, opportunity, peluang yang ada dalam hidup ni. Banyak. Kalau tak ada, buka YouTube tu. Buka macam mana buat karipap Ah, ha. Then kau pergi jual karipap Buat something I did that as well Okay My first job buat karipap 500 biji Aku Apa Clean karipap tu Sambil tengok Pokemon Joto Kau tahu <laughs> Sampai Sampai naik Sampai naik Apa hi, Rasa hilang kaki dia 500 biji kau kau main Ah ha. Sebab hari Hari apa Hari minggu Hospital Hospital ada Ada event Ha Alright Okay Right, itu sahaja. Ah, nanti sama lagi. Any question? Ah, tak ada question. <laughs> nak question nak bawah. Alright, okay. Till that time. See you. Bye.